Next time kita terus maklum. We don't have to wait. DO. Dia ribut lah. Angin kuat lah. Ya. Macam mana terjadi? Hari tu tutup angin, lepas tu dah terbang. Ada ini sulit kata mana angin pun. Angin. So sekarang macam mana kalau hujan? Tengah sini juga kita dekat bilik tu. Duduk sana. Rumah berapa orang? 6 orang. 6 orang. Yalah sebab ini tak kena hujan lah. Oh. Sembayang kena alir dulu. Kita masa lama untuk pohon tu. Proses. Proses ni kita tak lama. Cuma kita ambil daripada dokumen-dokumen dia tu nanti kita letak tulisan daripada DO lah. Okey. Pengesahan. Okey. Kena DO kan? DO tulisan. Berapa hari dah? Tuesday. Last week. So 5 days ago. Oh, next time kita terus maklum. Ya, yeah, you don't have to wait. DO. Maklum dulu. Okay lah, tak terlewat lah. Yeah. Dah ada sikit-sikit lah. Dengan JKM ada. Ni timbalan ketua cabang, ahli majlis, JKM semua mali. Ini satu. Tak apa. Khabar semua sihat? Okey. Okey. Oh, kuat tu. Ambil tak yang orang buang. Sementara tutup tu. Jangan nanti kerugian lagi besar kan? Ni ayah ke? Oh, okey. Boleh? Boleh. Okey. Apa khabar? Ahli Parlimen? Paling Jaya? Ha? Oh, okey. Boleh lah, boleh. Dia duduk dekat je. Okey lah. Dekat Datuk Hormat. Dewan kan? Kat Dewan, betul. Dewan tu je. Jadi ini sikit-sikit sumbangan lah daripada pejabat Parlimen. Moga urusan dipermudahkan. Itu je. Terima kasih Webin. Ada sikit daripada jabat di majlis. Terima kasih banyak. Bantu untuk repair lah. Kita ada JKM. Ada hantar bantuan. Ya. Tak je. Ni tambah lagi. Inilah Kerajaan Madani. Keprihatinan tu sungguh. Okey. Terima kasih.